Hai, saya Yati, pengarah Sekli Shah Alam, Klang dan Subang Jaya. Okey, kalau anda berada di kawasan sekitar Shah Alam, Klang atau Subang Jaya dan mencari produk Sekli, anda boleh hubungi Yati di 013-520-7212. Okey, tapi kalau anda berada di kawasan lain ataupun di negeri lain, Yati akan post kepada anda setiap hari lah, almost every day. Memang Yati akan post, Yati akan menggunakan post laju. Tapi kalau anda request untuk guna JNT, Yati akan guna JNT lah. Jika Yati beli produk daripada website Shakli, Yati akan guna GDATS. Okay, so apa yang best bila anda beli dengan Yati, Yati akan ajak anda dan ajar anda untuk menjadi ahli Shakli. Bila anda jadi ahli Shakli, anda akan dapat harga yang lebih jimat lah, harga yang lebih murah. So, walaupun pertama kali anda beli dengan Yati, anda boleh layak untuk dapat harga murah sekiranya anda menjadi ahli. Okay, selain tu, selain dapat harga murah, Yati juga akan ajar anda cara makan yang betul, cara pengambilan yang betul. Contoh, anda beli dengan orang lain, kemungkinan mereka tak share cara untuk makan yang betul. Dekat botol Shakli memang ada cara makan, tetapi itu hanyalah untuk penggunaan yang standard. Okey, contohnya vitamin C. Dekat botol mungkin akan tulis ambil 1 biji sehari. Tapi untuk kalau anda memang tak ada masalah kesihatan apa-apa. Tapi kalau anda macam selesema, demam, anda kena COVID, na'udzubillah min zalik. Ataupun anda ada masalah kesihatan muka, ada parut jerawat ke, sunburn ke, anda kena makan lebih. So, Yati akan share dengan anda berapa banyak yang anda kena ambil, waktu bila yang anda kena ambil, sebelum ke, selepas makan ke. Okay. So, memang Yati akan share cara makan yang betul lah supaya anda dapat kesan yang bagus, duit anda tak membazir, macam tu je. Okay. So, kalau anda mencari produk Shakli di kawasan Shah Alam, Klang dan Subang Jaya, anda boleh hubungi Yati di 013-520-7212 atau klik je link dekat bahagian description kat bawah. Akan terus ke website, akan terus ke WhatsApp Yati lah. Okey, selain itu Yati juga ada ejen di beberapa tempat. So, anda boleh juga, walaupun anda berada di tempat lain, boleh juga WhatsApp Yati. Yati akan arrange dengan Yati punya ejen ataupun Yati akan post kepada anda lah. Okey, itu sahaja. Terima kasih.